Jaya. Tapi ini je. Bila kisah nak cutkan. Hai di tamu. Ni kisah lah. Yang mana? GoPro je. Vlog tak boleh. Nak living kuyo. Awi bang ya. Awi ya. Ngantam tak gigi soa. Kang celah susah. Wah, thank you. Entahlah nak betul, nak nak kimur je. Lahi kamu pi ke sungai dengan tang sungai dengan. Sama kita kamu kir gue deh. Tang sungai dengan lahi berber, lahi samce ni kata ipi ni. Acapa kengah ya, bunyi aja nih. Kau mulia nih hitam deh. Bunyi aja hein, bunyi pat kengah hein. Apa hein, baba hein, cepang lang toa, ama loy ho. Nah, abu cien, gua lang lang ni, aja pan cien. Hong Hong kai. Anga lel ya. Kau ni pelian. Masa abang bang cina melayan. Nai wala masa zona. Koe. Cieng iki to do ta. Hawa hawa. Reveal ka bol ti ta. Mungan mungan ti yo ta. Golden. Saya itu. Lele, macam mana? Lele. Ujang kau. Kilo tu cak. Kena sister. Ibu. Yang luar lagi. Bye bye. Bye bye again. Bye bye. Bye bye potong. Bye bye. Ya ta. Nak kui lu ham. Paham ya. Bola nampak dia ni gak kul ham itu je. Ni kul na recent kul je ini sah. Tapi sah. Macam kui lu ham. Kemarin sih. Tapi sah tu cah. Berapa yang tak kula ahong lo jat jilekun? Berapa ini yang tak kula? Ibe satu, ibe satu. Berapa ini yang tak kula nak? Ahong lo jat tu? Kila kila. Ngai tak kau satu. Umat. Kau satu. Oh, cie. Kanambar. Cie umat. Umat kanambar di Jepah. Tu for Jepah ya kat cie. Si swap tu. Si swap. Wadah ni wah kamu pi amlo na. Tiang WhatsApp mah kemana? Aci asen nalu ada cip muatan. Happy belated, birthday. Dalam selo na. Ikan beti, ikan pa birthday Hamzah ni cok. Bema. Bema atau aci pangkin es. Kaki head tuan hilir, harok ngah kagarok hondia. Ama atau kaki head kiri Hamzah tu. Ama bah July 4 kita cenahi langkah elok. Aneh hengi leh ama to karok handi kalah handi. Kumkit lah, kumkit lah. Kumkit leh kabul handi. Kau ikut to, kumkit bela ikut to na. Kumkit leh cili harong ay kipet juga. Ini kipam ya, kumkit bela ni ikut gua. Nunggu aku damua mission hospital lah kapui he. Eng, kuihi jonting leh biasa tiel kini biasa deh. Kapom tak ya? Egg roll kan ya gua. Layak kok barbecue umentin, pok ngatu chicken lah.
Chicken na tema kan kila. Aban video lang le. Barbecue ipi simam chan gya tuyam ti ho cho. Ipi pian ha ai ti bolam ti ho chen na beu ten. Na he. Egg roll. Lai mun na he egg roll lo min. Sandwich lo min. Ya thi tuy the lai mun ne.